kita bersama dalam segmen Bisai Tahtu. Kalau tadi kita sudah memberikan mengenai dengan tajuk yang akan kita bincangkan. Tapi sebelum itu kita bersama tetamu undangan kita yang sudah pun bersedia yang bersama kami di pagi ini iaitu Tuan Rusli bin Bujang, Counselling Professional. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Jadi tuannya kita hari ini dalam segmen Bisai Tahtu di mana kita akan berbicara mengenai dengan satu topik yang agak unik juga ni, iaitu mengenai dengan dekolonialisasi ilmu. Betul Tuan? Betul lah. Kata salah. Pun yang mengenai dengan tajuk ini dan rasa-rasanya kalau tuan sendiri kalau datang ya ke studio Ramai Pagi pastinya akan mengupas satu topik ya yang cukup menarik dan juga pastinya memberi manfaat kepada kita semua. Jadi sebagai mukadimah ni Tuan Bisaitah Tuan memberikan penjelasan awal mengenai dengan perkara ini. Silakan. Terima kasih Intan dan Natullah. Alhamdulillah pada pagi ini insya-Allah saya akan berkongsi lagi satu isu lah, topik yang macam kalau kira tadi sudah merdeka tahun 84, tiap 9 tahun tahun 40 jumlah yang signifikan. Tapi dah ada dalam perbualan sehari-hari itu elemen-elemen kolonialisasi itu kadang-kadang penjajahan itu elemen-elemennya kadang-kadang masih ada. Itu yang trigger untuk memberikan saya itu ilham untuk membincangkan perkara ini dalam Bisai Tahtu sampai pagi ini. Salah satunya tu of course lah yang saya terkesan itu apabila Kubah Dunia Maha Mulia kata ni mengadakan kunjungan atau rasmi ke Turki. Atau sekarang tu ni pun antara peninggalannya ni kan ingat nama dulu Turki kan tu diubah menjadi Turki. So ada kaitan tu pasal dekolonialisasi ini tadi sebab Turki tu ya tadi even lah kata ni pun ada ni even Borneo atau kalau ikut kajian asalnya istilahnya Brunei itu tapi kerana sebutan bila orang barat Brunei itu menjadi Borneo yang itulah sama dengan Turki itu tu sebenarnya di dalam di kalangan Turks orang-orang Turki ni ya Turki itu istilahnya itu ada sebutannya yang paling ketara Ottoman Empire. Apa tu sebenarnya? Osman. Sebenarnya Osman. Tapi sebutan dalam Ottomannya. Dalam Netflix ada tu Ottoman. Jauh je tu. Tapi sebenarnya sebutan yang tepatnya itu adalah Osmaniyah. Kerajaan Osmaniyah. Itu kerajaan yang terakhir. Kerajaan Islam lah selepas Khulafaur Rasyidin. Ada Abbasiyah. Ada Umayyah. Ada Abbasiyah. Fatimiyah. Dan Osmaniyah itu salah kerajaan yang terakhir lah. So ini yang memberikan itulah macam penting ini satu perkara topik yang menarik dah untuk kata disampaikan mungkin untuk memberikan celik akal lah kepada orang-orang kata ni juga. Sebabnya juga dalam masa yang sama dalam minggu ini juga saya ni di ada perbincangan dulu sajalah perbincangan di kedai kopi lah cerita anak-anak muda ni lah yang approach. Dia tahu saya malam di sampai pagi tadi kan. Saya juga dah kali ada tandanya bincang antara bincangnya ada ni yang saya ingat hanya Brunei ni tadi ni orang muda ya 20-an umurnya. Tadi ni asalnya orang laut banyak seafarersnya ataupun landun lah. Itu saya terkejut tu. Dia punya terjemahan seafarers atau orang laut itu adalah tadi ni adalah landun bah. Okey. Apa sebabnya tu? Sebabnya sumber bacaannya tu daripada bahan-bahan yang dibuat oleh orang barat. Saya tu orang barat tadi ada caranya berkaedahnya tu untuk jangan melihat negatif dorang itu pada selalu dorang ni positif. Ya di sini datang memerangi dalam perang Kastila dorang kalah sebenarnya tapi bila dia balik meninggalkan Brunei ini dibagi di Brunei dah bisa tanahnya dah suburnya ada lagi padahal ada penyakit malarianya. Sebenarnya dorang dikalahkan oleh pahlawan-pahlawan kata ni punya Bandara Sakam. So itu ada teknik kolonial dan ternyata hal-hal macam tu itu tunjuk saya tu sudah ingat lepas tadi merdeka merdeka tahun 84 kemudian Sani sudah 40 rupanya masih ada itu ni tadi kali 6 tu ada titah baru melihat beberapa tahun kebelakangan sebelum ni pentingnya untuk kata ni mengajarkan pelajaran mata pelajaran sejarah tu sejarah tu perlu kata ni
ulah buat semula daripada perspektif kata ni apa yang berlaku, bahan-bahan bacaan katanya ni dan termasuk dalam bidang saya ni, dalam bidang psikologi. Ini sebenarnya tumpuannya pembincangan pagi ni menjurus pada bidang saya, bidang psikologi, bidang kaunseling ni. Tapi tak ia dah sumber bacaan katanya itu lebih 70% itu bersumber daripada sebelah barat. Maksud dia sejarah kata ni, sejarah kata ni tapi ditulis orang luar. Jadi kalau orang luar yang menulis, artinya yang hero itu masih jadi orang, yang jahat itu kata ni. Itu artinya sudah masanya lah kata ni. Selain daripada bahan-bahan sejarah itu, bahan-bahan mentaliti, kebudayaan, kesenian, ketamadunan Ketan itu Ketan sendiri yang mengetengahkan lah. So ini yang macam benar-benar memberikan kesan dari saya tu macam kita Turki tadi ni dulu Ketan ini melihat daripada perspektif barat apa tu. Tapi bila Ketan ini melihat drama-drama sendiri yang dibuat sendiri oleh orang Turki itu banyak masa pada saat ini saya memang melihat semua hampir semua yang bahan sejarahnya tu dirilis itu role atau bapa kepada semuanya kerajaan Utsmaniyah ini tadi. Macam sejarah perjuangan dan presidennya yang perdana menteri presidennya yang terakhir itu sebelum diorang menjadi sekular Sultan Ahmad Abdul Hamid II. So kita di sana katanya nampak tu macam mana perjuangan diorang itu. So alhamdulillah bila kita ni melihat daripada perspektif diorang ternyata ya, boleh katakan ini yang dah gambaran sebenarnya. Nah sama dalam konteks Ketan itu. Jadi perbincangan pagi ini saya ingin melihat ini elemen aspek-aspek pemikiran ni pemikiran Ketan ini sudah merdeka tapi kadang-kadang pemikiran Ketan itu pemikiran tani mentality mindset Ketan ini sikap Ketan itu sama masih lagi di takut yang lama tu okay. Kasar kalau kau menyebut saya ingin penjajahan tu macam kasar begini itulah. Kadang-kadang masih ada kadang-kadang tapi alhamdulillah dengan itulah dengan kepimpinan Raja Ketani, kesedaran Ketani berbangsa bernegara hal-hal cerita itu semakin menghilang. Tapi itu ni oleh kerana orang-orang Ketani ini masih lagi terdedah kepada sumber-sumber yang luar ini yang kadang-kadang perlu Ketani awasi dan memberikan input lah. Jadi yang anda tadi sampai luckily ada perbincangan kan sudah dapat menerangkan apa sebenarnya keadaan Ketani sebagai orang Brunei ini. Jadi bila saya menyebut dekolonialisasi ini artinya kalau kolonial itu kan artinya Ketani itu ditakluk, tanah itu diambil, dikawal oleh orang lain. Bahkan Ketani itu macam hilang identiti Ketani itu So bila saya mengatakan hilang identiti ini macam-macam cara berpakaian Ketani hilang. Sebelum orang datang cara berpakaian Ketani macam cara makan Ketani dulu dah pakai sudu tapi sekarang bertukar. So budaya cara hidup Ketani itu berubah So jadi bila Ketani dekolonialisasi itu artinya Ketani membalikkan semula mana-mana yang sesuai, yang relevan, yang boleh menggambarkan ketinggian dari pemikiran dari cipta Ketani itu dibalikkan semula, dihadirkan pada hari kalau ada baiknya lah. So itu termasuklah Ketani banyak untuk reconnect dengan masa lalu Ketani. Jangan Ketani macam orang sampai dia berbangga dengan masa lalunya. Itu bahaya tu. Okay? Pasal sejarah Ketani itu asal usul Ketani itu akan menunjukkan jati diri Ketani, siapa Ketani. Kemudian dan yang penting itu malah dia disebut-sebut dalam mana-mana ucapan-ucapan Ketani di Brunei untuk Ketani tahu jati diri Ketani. Siapa Ketani ini sebenarnya. So hal-hal macam itulah. Jadi walaupun saya menyebut pagi ini dekolonialisasi ilmu, tapi sebenarnya lebih tertumpu kepada dekolonialisasi bidang saya inilah kaunseling, psikologi pandang. Sebab ada hal yang signifikan yang ingin saya kumpaslah, saya kongsikan dalam pagi ini. Kenapa dekolonialisasi ilmu ataupun dekolonialisasi kaunseling ini diperlukan? Sebab Ketani ini underrepresented macam ada berapa ambil dalam bidang saya ada ujian-ujian penilaian psikologi, contoh ujian personality, contoh Neo FFI, Neo 5 Factor Inventory, ada lagi ujian pasal depression, anxiety, stress apa ni. So semua ujian ni semua ia dikembangkan di barat Jadi bila dibuat kemari kadang-kadang ada berapa sesuai dengan konteks orang Ketani orang Melayu. So orang Ketani Melayu ni lebih mementingkan menjaga baik hubungan apa dan sebagainya. So artinya Ketani perlu kepada dekolonialisasi ilmu ni untuk Ketani melihat permasalahan hari ini secara kontekstualis. Maksudnya bukan lagi jangan bulat-bulat kita ambil pemikiran ideologi dari barat itu, tapi kita ni sesuaikan dengan konteks masyarakat kita ni, sistem kepercayaan yang kita ni apa tu. Ya, kalau ambil sajalah dalam ini memang saya buat batas-batas lah. Ada bilik kaunseling saya mengambil klien kaunseling profesional tu kononnya akan dibuat dalam bilik macam inilah ukur dalam bilik macam ni. Lawa pulang Tapi kalau kata ni awal kata ni mana ada contoh tu, tanya keberada di luar.
berjamur di pantaran kalau tu. So itu yang indigenous namanya tu, itu yang tu. So adalah maksudnya tu dekolonisasi ilmu ataupun dekolonisasi psikologi, kaunseling apa ni sebenarnya kata ni mengalihkan mentaliti tadi, pemikiran kata ni, sikap kata ni, daripada terlampau menjurus kepada mementingkan yang barat tadi. Yang barat tadi lebih kepada individu tu. Mindset itu diubah menjadi shift, diangkat kepada dalam konteks, kepada konteks yang lebih luas, pada dalam satu sistem yang lebih besar. Bukan hanya tertumpu pada individu. Ambil contoh yang paling itu penis baru-baru ini ada sambutan Hari Wanita kan. Lepas itu ada lagi sekarang ni isu-isu LGBT. Ini yang import saja ni. Soalnya okey, tapi kalau katanya macam kesamaan itu tadi sama rata di bini soal kita mesti sama saja. Itu salah pemikiran itu. Which is ada orang kata ni salah ambil. Batu dulu kali panjang ketika masa itu. Ya, itu mengenai dengan apa secara ringkasnya mengenai dengan dekolonisasi ilmu, iaitu di mana pemikiran ini masih lagi terperangkap ya dengan sejarah yang lalu ataupun perkara yang lalu ya. Jadi seterusnya ni tuannya mengenai dengan dekolonisasi ini mungkin Dato'. Jadi mungkin Ketani ini inginkan tahu bagaimana Ketani tahu seorang itu ataupun mungkin diri Ketani sendiri masih terperangkap dengan bentuk pemikiran seumpama ini. Macam kalau saya sendiri, saya tadi lambat kan mengenal. Tapi okeylah, bila Tuan mengatakan macam tadi ada penjajahan. Jadi mungkin penjajahan pemikiran. Jadi bagaimana, adakah kami ini dikategorikan orang yang terperangkap dengan tajuk yang kita bincangkan pada hari ini? Mungkin boleh menjelaskan. Alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah. So itu soalan dia adalah direct soalan Dato'. Tapi alhamdulillah itu ani tujuannya lah, ani tujuannya. Apakah kata ini masih lagi tanpa kata ini sedari. Sebenarnya tadi ada kesannya ada arus perubahan lah. Ada hal-hal yang macam memang dapat elakkan. Tapi kalau sudah perubahan itu nampak lari daripada konteks budaya kata ni, ada menggambarkan itu yang kata ni macam cara berpakaian apa. Walaupun tapi tadi dalam konteks ini kita ni Islamize cara berpakaian atau ada kata terlampau menjolok mata dan sebagainya. So itu satu prinsip dalam kolonialan ya, dipanggil terra nullius ataupun yang katanya yang orang barat itu dia menganggap indigenous people ataupun orang asal di tempat itu, orang asli itu dianggap tidak ada wujud pada tempat itu do not exist bagi durang lah. Jadi yang apa yang ada itu adalah durang ni kononnya sudah maju, jadi orang lain itu nak maju itu tu ada masa yang sama ya. So memaksakan nilai durang itu, kemajuannya tu untuk maju ni mesti macam cara kami itu So ada juga kadang-kadang tu kan mentality untuk kita mesti kita mengikut kemari, mengikut dan ini durang itu maju. Tapi ternyata Barat hari ini sudah terbukti akan durang kira mengangkat tangan sudah masa ini. Maksud angkat tangan apa tu lah? Itu durang dapat LGBT sekarang ni semakin merajalela. Anda dapat apa lagi? Macam saya baru-baru ni alhamdulillah ada peluang menghadiri seminar antarabangsa di luar negeri lah, saya sebutlah. Lepas tu jadi kalau di kalangan profesional kesihatan mental ni LGBT itu dikira normal daripada durang. Jadi saya adalah bincang-bincang sama-sama presiden-presiden persatuan kaunseling kebangsaan masing-masing inilah. Jadi seorang atunya lah kami satu negeri orang kami 10 orang pensyarahnya tu 6 tu gay-nya satu orang. Saya tu terkejut. Okey. Jadi yang seorang lagi negeri lain. Saya punya alhamdulillah. So macam tu dia normal. Jadi dia nampak reaksi saya terkejut tu. Jadi sampai saya tu macam kena label dan mengikuti berita saya ni unethical Saya indah menunjukkan etika yang tidak profesional, tingkah laku yang tidak beretika. Tapi saya bantahnya kami walaupun kami profesional tapi yang atas sekali itunya kami itu menunjukkan hukum syariat Islam itu mana-mana hukum ke etika, cara pandangan yang bercanggah bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah kami itu outnya saya. Dan kalau if you expect kata ni menghormati untuk orang itu, then expect dia orang tu menghormati kata ni. So artinya itu disedatakan mindset itu. Tadi alhamdulillah katanya itu ada sumber panduan kata ni yang cukup lengkap komplit SOP kita ni Al-Quran itulah dengan hadis itulah. Kalau tidak ada kali mungkin kita ni hanyut. Balik semula tadi kepada tamadun barat ni saya tadi ni durang pada masa ni sedang katakan pasal isu-isu yang berkaitan moral, LGBT, isu kemiskinan, orang kaya bertambah kaya, miskin jadi makin miskin disebabkan oleh dasar perekonomian pada masa ni dan langsung diatur-atur durang tu zaman. Tapi ternyata gagal
kapitalisme pulang istilahnya ya. Ni gagal bah. Kalau Yusuf Islam yang apa tu Cat Steven gitu, dia orang barat gitu. Tapi dia punya termsnya barataninya kami ni baratani macam ibarat sebuah bahtera yang sedang tenggelam banyak. So orang barat makin meninggalkan bahtera itu jangan tenggelam. Tapi orang Masya Allah, orang kata lain kadang-kadang ada yang datang tu, orang mulai naik tu pulang. Maksudnya tu mengikuti cara kehidupan moden harian dia. Penuhnya atas nama moden, kehidupan lebih apa tu, lebih menarik apa. Tapi ternyata ialah tu yang barat yang sudah awal ni, orang sudah semakin meninggalkan. So itu yang ingin saya kongsikan tu. Dan biarkan izinkan saya lebih menjuruslah kepada bidang sains ya, bidang psikologian ya. Ini satu hal yang sangat menarik macam di barat kesihatan mental ni ataupun aspek psikologi psikologi ni mengkaji tentang tingkah laku manusia, kaunseling itu yang menolong kemahirannya. Di barat yang paling awal lah menyebut tentang psikologi tentang masalah manusia ya. Cuba memahami masalah manusia, tingkah laku manusia, kenapa manusia ni macam ni, kenapa manusia berfikiran macam ni tu. Paling awal itu ada dipanggilnya William Wundt. Kemudian ikuti dengan Sigmund Freud, kemudian Sigmund Freud yang buat analisis psikologi analisis, analisis mimpi pada sebagainya. Kemudian ada muridnya lagi Carl Jung, dan lagi ada Ivan Pavlov. Jadi pada tadi Sigmund Freud itu daripada masa lalunya. Carl Jung ni tadi mimpinya. Kemudian ada lagi Ivan Pavlov sama Albert Bandura, Burhan F. Skinner. Masalah manusia dipunca daripada tingkah lakunya, pemikirannya dan sebagainya, kognitif. Durang ni rata-ratanya ni bercakap hal-hal macam ni baru juga kurun ke 18 atau macam tu. Tapi dalam agama kita ni sudah jauh hampir 1,000 tahun sebelum itu. Ini tadi 18 agama kita ni sudah menyentuh hal-hal macam ni 800 sebelum itu. Banyaklah Al-Kindi, Imam Al-Ghazali, Ibn Misquay, ini nama-nama saja ya, tokoh-tokoh Islam kata ni yang sebenarnya hampir 1,000 tahun sebelum itu sudah memperkatakan tentang hal-hal berkaitan kesehatan mental. Tapi tadi isunya sekarang ini nama durang itu indah disebut di dalam mana-mana literature, dalam kajian-kajian barat. Cognitive behavior therapy. Pengetahuan ini awal sekalinya disebutkan oleh Ivan Pavlov sama Albert Bandura, nama durang ini. Dan macam-macam lagi, banyak lagi lah Sigmund Freud aninya. Tapi itu tunjuk saya tadi itu sebenarnya Al-Kindi, kognitif itu sudah awal lah bahawa masalah-masalah yang mengusai pemikiran itu sudah awal lagi di tahun 800 sudah. Al-Balkhi misalnya lah, Al-Balkhi yang mendiagnos tentang OCD. Tapi lepas itu 800 tahun lepas itu baru ada lagi Robert Burton istilahnya OCD yang mendiagnos tentang OCD. OCD ni yang tadi uri yang lebih-lebih ni, obsessive compulsive disorder. Sudah kau tutup tambak tadi ya. Sudah ada kunci pintunya. Belum kali. Sekali okey, tapi kalau hari ini macam tu sekali sebulan setahun itu jadi penyakit mental tu. Awalnya okey tu, tapi kalau dia dilampau dilayan, dibajai katanya, dilayan semua tu menjadi OCD, obsesi kompulsif. Pasal dalam rule of thumb-nya tu kalau dalam mana-mana yang menjejaskan pemikiran tadi kalau berlaku dalam 2 minggu, lebih 2 minggu saja, itu boleh termasuk kategori tentang uri itu tadi. Tentang uri itu awal itu anxiety saja, risau, keingauan. Tapi ingau yang terlampau dilayan, layan menjadi penyakit mental. So now tadi awal sudah 800 tahun. So dan macam itulah Ibn Sina yang terkenal dengan classical sebelum itu ada classical conditioning, pelaziman klasik. Kalau ini yang Maslow ni dah hierarchy of needs, hierarchy of needs kebelum manusia ni start daripada indera dan sebagainya. Tapi itu Ibn Sina sudah jauh sejak 980. Jauh 980 sudah memperkenalkan itu. Nah ringkasnya itu kata ni tanpa kata ni sedari pemikiran-pemikiran macam ni. Kita ni tu terlampau mengambil ilmu daripada barat itu tanpa ataupun yang malar je sebenarnya kita ni terlampau berkiblat ke sana. So sudah masanya kita ni dekolonialisasi, balik semula, ambil semula pada pendekatan. Kenapa? Pasal pendekatan yang sesuai dengan nilai kata ni, kepercayaan kata ni itu sebenarnya jauh lebih berkesan berbandingkan kalau yang tadi yang juga mengukur macam barat ni cuma melihat manusia ni dari segi kognitifnya, pemikirannya, perasaannya, tingkah
lakunya, pergaulannya. Tapi sebenarnya dalam agama kita ni selain daripada itu kita ada emosi ataupun hati ataupun kalbu dan roh yang perlu diperhatikan juga. Suatu yang ada dikembangkan di barat. Ya. Alhamdulillah ya. Jadi tuannya selepas kita ni berbincang ini ya dapat kita ni di mana fenomena ini sebenarnya masih lagi berlaku ya di kalangan masyarakat kita ni tanpa kita ni sedari. Jadi persoalannya apa yang perlu kita ni lakukan ya ataupun mungkin ada cara-cara tertentu ya agar kita tidak terus terbelenggu dengan pemikiran macam ini. Alright. So I think yang pertama sekali itulah kata dia menyedari tadi itu menyedari pada orang Melayu beragama Islam itu okey. Dan cara sistem pemerintahan kita tadi belajar macam ni. Itu menyedari itu adalah langkah pertamalah. Okey. Untuk kita ni dekolonialisasi ilmu ni ataupun membebaskan pemikiran kita ni daripada pemikiran, sikap pula tingkah laku yang membelenggu kita ni untuk keluar daripada kepercayaan ini. Tapi alhamdulillahnya saya ini macam tinggal dia juga lagi terlampau dominan mendominasi masyarakat tadi. Tapi itu tu macam masih ada ada segelintir atau yang kadang macam saya terkesan itu. So itu yang pertama lah kata ini perlu menyadari sebagai anulah macam apa namanya tu kalau sudah ketani macam mengenai siapa ketani itu artinya ketani akan cuba membangunkan pendekatan ketani yang lebih bersesuaian untuk menyelesaikan permasalahan yang ketani hadapi ini. Itu maksudnya tu jangan ketani orang Melayu beragama Islam tapi menangani permasalahan yang ketani ada ni tadi dengan kacamata daripada barat sepenuhnya tu. Tadi dia bukan menolak, tadi seolah menjadikan atutah kitab kata ini terbulang kepercayaan kata ini ambil sepenuhnya daripada sana. Itu yang kata ini dah mau tu. So macam sampai sebagai contoh lah, sebagai contohnya saya tadi tu pemikiran barat tu terlampau menekankan kepada spesifik pemikiran saja menghadapi emosi, fizikal, tingkah laku dan apa namanya pergaulan. Kalian ni kira sebagai rumusan kali dia. So pergaulan saya, pergaulan ke semua tu. So semua ni kepada aspek fizikal ni saja, Pak. So bila kata ni, ternyata menurut agama kata ni, kepercayaan orang Melayu kita ni orang Melayu ni ada semangatnya misalnya. So ada kalbu juga. So tadi beri perhatianlah kepada kalbu ni tadi juga. So bukan hanya setakat kita tu. So itulah sebagai pemikiran tu bahawa untuk kata ni membalikan semula. Bila saya bercakap tentang kalbu tu kan ataupun Islam lah tu. So Islam ni melihat masalah tu ataupun musibah tu bukan hanya daripada perspektif barat tadi tapi ia adalah ujian. Ujian daripada Allah SWT. Dan semua ini bergantung kepada sikap dan sikap ketana itu akan mempengaruhi ulah ketana itu sendirinya. Dan selepas itu dia akan perlu kepada mindset yang betul tadi. Jadi mindset ketana itu adalah mindset orang yang beragama Islam, orang Melayu ni mindset ketana itu tidak boleh terlampau bulat-bulat sana tapi mindset ketana itu perlu ada elemen-elemen menerima segala takdir ini dengan baik, dengan sabar, dengan syukur. Dan perlu ada yusran ada bahawa di sebalik kebaikan keburukan itu ada kebaikan. Innamal usri yusra fa innamal usri yusra, jangan tu. Dari segala itu reda. So adalah konsekuensi macam ni yang salah satu cara untuk kata ni mengembalikan semula pemikiran kata ni, sikap kata ni sesuai dengan nilai kepercayaan kata ni beragama, berbangsa, bernegara di negara ni. Kita tahu tajuk yang kita bawakan pada hari ini sangat berat bagi saya lah. Tapi bila kita mendengarkan, saya memahami situasi berkenaan dan juga pemikiran. Ketani sebenarnya juga masih terperangkap dengan pemikiran, dengan kepercayaan ketani daripada luar dan sebagainya. Tapi dalam konteks yang ketani bincangkan dalam segmen Bisaya Tahtu adalah meningkatkan kesedaran ketani. Alhamdulillah. Ke arah sana kan? Alhamdulillah. Yang betul ya? Yang betul. Ke arah sana. Jadi ianya bukan tertumpu kepada kita tapi malah kepada para belia remaja ketani ketika ini. Jadi bagaimana ketani memberikan penerangan kepada mereka dan juga meningkatkan kesedaran pada mereka. Inilah masanya kita sebagai masyarakat dan juga individu yang memang berperanan, bertanggungjawab akan menerangkan. Jadi saya sedikit sebanyak memahami tajuk yang kita bincangkan pada hari ini. Alhamdulillah, ini bukan satu ilmu yang sangat berguna yang perlu kita terapkan kepada diri sendiri.
sendiri. Ya, apapun alhamdulillah ya. Terima kasih ya kepada tetamu kita iaitu Yang Mulia Tuan Rustini Bujang, Konselor Profesional, baru saja berkongsi dan juga menerangkannya sedikit mengenai dengan dekolonialisasi ilmu ini ya dalam segmen Bisai Tahtu. Apapun terima kasih Tuan atas kesudian Tuan untuk berkongsi ya pada pagi ini, dan mungkin sahaja nanti mungkin ada tajuk-tajuk yang lain. InsyaAllah ya akan kita ataupun kamu nyambung yang lain ya. mungkin ada part 2. Part 2 sebab saya sendiri memang suka bila mendengarkan penjelasan daripada Tuan sendiri. Kita ni berbalik kepada asal usul. Betul. Lebih kepada asal usul kita ni. Jadi kita ni lebih kepada pendidikan yang masa ni yang adalah, sedangkan Islam itu mengajar kita ni dengan sesuatu yang sudah benar. Jadi bagaimana sebenarnya peranan ketani? Ini adalah berbalik kepada peranan tadi. Ribuan terima kasih Tuan dengan penjelasan. Mungkinkah saja ada siri kedua atau part untuk ketani menerangkan lebih jelas. Ia sangat-sangatlah berguna. Alhamdulillah. Jadi terima kasih banyak Tuan. Sampai kita jumpa lagi. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.